Malaysia has confirmed its first citizen to be affected. The country has now 10 confirmed cases. 5 kes baharu sebanyak 18 daerah di Sri Lanka. Surged to more than 1,000. Jumlah cumulative case. Jumlah kes positif COVID-19. Jumlah kes positif di negara ini. Everybody is put under an immense amount of stress because we are not so certain as we are with other viruses or bacteria. When we talk about COVID, so that's where it causes some level of anxiety. Saya nak menzahirkan rasa terima kasih dan penghargaan saya kepada anda semua sebagai rakyat Malaysia. Anda adalah manusia yang hebat. Doktor dan jururawat yang berada di barisan hadapan, anda mengambil risiko setiap kali melangkah masuk ke ward. Tetapi anda terus melangkah dengan gagah untuk menyelamatkan nyawa orang lain. Walaupun letih, anda tidak mengeluh tetapi terus berkhidmat dengan cekal. Terima kasih juga kepada anggota polis dan tentera yang menjaga sekatan jalan raya. Anda berpanas, berhujan tetapi terus menjalankan tugas. Dan lain-lain agensi yang turut membantu. Saya juga ucapkan terima kasih. Kami salut. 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 Kami salut anda semua. Kami salut. Kami salut. Kami salut.